Untuk waktu ni Pakcik nak main Estes. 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 Okay. Pakcik, link lepas ni. Okay, Gushen. Okay, baik, baik, baik. Terima kasih. Sama-sama, Izam. Amin. Waalaikumsalam. Dekra. Terima kasih Pakcik nak join. Jom, jom atas tu ada nombor ID Pakcik. Pakcik sihat? Sihat, Dekra. Tunggu Dekra lah ni. Terima kasih Dekra, tolong Pakcik share. Thank you. All the best Pakcik Afiq Faya. Thank you Afiq Faya. 45 star. Thank you so much. Thank you, thank you Pakcik nak main ni. Nak belasah si Brody. Si Brody Freya ni. Aduh. Ui, ada pula Alice. Aduh Mak Chow, Fanny. Aduh Mak Fanny lagi. Khalid, Kadita. Kadita terbaik lah. Xbox. Khalid, Pakcik je lah. Tak ada ke yang ni? Ui, diorang ni tak nak main. Diorang ni tak nak main. Ada tank ke? Pakcik punya group full. Okay, kejap lagi Pakcik clearkan, okay? Yang dah main, tak boleh main dah tau. Okay, jap Pakcik nak ambil gambar. Alamak, tak boleh dah pula ambil gambar. Okay. Sekejap, sekejap, sekejap. Alright, waalaikumsalam Junaida. Pakcik nanti main macam ni lah. Guna squad. Okay, boleh Isyad. Alright, boleh korang ni. Apa yang tak bolehnya? Boleh rusuh? Boleh. Okay, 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 okay. Mari kita tengok. Eh, nak rusuh-rusuh pula dia. Si Zoro ni bukan main lagi dia. Okay, wait. Tak guna. Alice. Korang kejap korang, Pakcik tengah main ni. Wey, Fikri. 50 star, thank you so much Fikri. Fikri, thank you tau. Thank you, thank you. Ya Allah. Aduh. Sekejap, sekejap, sekejap. Fikri kejap. Pakcik nak pin komen Fikri. Fikri Azim, terima kasih. First time bagi Pakcik. Selamat perkenalan daripada Pakcik. Thank you so much. Alright. Semoga dimurahkan rezeki Fikri . Tergamak kau. Ha? Tergamak kau membunuh Pakcik. Sip bahaya ke tak? Okay, jap, jap, jap. Aduh. Cepatlah jom Kadita, jom Kadita. Naik rank, naik ni. Lemak naik. Aduh Alice, Alice. Cepat jom, Pakcik bagi nyawa ni jom. Ui, dah habis mana lah jom. Macam mana ni jom, dah habis mana. Boleh balik tak? Baliklah Sat. Pakcik mana nak hantar bintang? Hantar je lah dia hati ke hati. Cok, selamat pagi Amir Fotografi. Apa khabar Syahrin? Nak join group? Main lah join group. Ya Allah, pakcik menunggu je. Hai, Voke. Voke apa? Pakcik bukan Voke. Pakcik, bapak Voke. Okay korang. Jom, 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 jom. Pakcik bagi nyawa ni. Aduh, Kadita, Kadita. Ui. Turtle resurrecting soon. Okay. Lari jom. Lari jom. Alamak, alamak, alamak. Kita kena bantu, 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 bantu. Cepat jom. Cepat, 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 cepat. Cepat-cepat bantu-bantu-bantu sama kita. Cepat-cepat-cepat-cepat-cepat. Cepat-cepat. Ya Allah. Ambil ni. Cepat-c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 epat. Okey, okey, okey. Wey! Alah!
Apa yang itulah Pakcik Paul ni? Janganlah. Pakcik nak main. Pakcik sedang enak-enak bermain. Janganlah pause Pakcik. Tolonglah. Kesian Pakcik. Nanti Pakcik mati nak pula. Aduh. Apa hati? Ya Allah! Apa dah jadi? Korang, apa dah jadi korang? Pakcik dah subscribe YouTube channel Pakcik. Terima kasih kerana tolong Pakcik subscribe waktu ni. Thank you so much. Okay, jom kita main ya. Dek, janganlah dek. Kesian Pakcik. Pakcik nak main. Okay, kita cakap baik-baik kat dia. Dia mungkin tak sengaja. Alamak. Ui, dia punya telan nyawa kita tu. Bukan main lagi. Okay. Kadita, marilah Kadita. Okay. Wait, wait. Alamak, Alice kena. Alah. Matilah. Selamat pagi, Zarif. Zarif. Terima kasih, Zarif. Zarif, 50 star. Thank you. First time-nya. Salam perkenalan Pakcik ucapkan kepada Fikri Azim dan juga Zarif. Zarif. Thank you so much. Pakcik tercidur lah, cok. Pakcik kenapa, Pakcik? Ni rank warrior. Pakcik pakai dua phone ke? Okay. Okay, Pakcik tolong, Pakcik tolong. Jahatnya. Jahatnya dia. Alamak. Diorang terlalu jahat ya. Jahat, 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 jahat. Kesian Fanny, Pakcik. Cepat, Cok. Ambil lagi nyawa, Cok. Cok, cepat, Cok. Ambil nyawa, Cok. Alamak, kena lagi. Cepat, Cok. Cok. Wey, Voking Salam, serius ke? Serius ke Voking Salam? Macam sangat-sangat seronok lah kalau dia kisah salam. Thank you korang, tolong Pakcik share. Korang ada 8 je lagi. Eh, ada kat bawah tu lah, ramainya kat bawah ni. Cepatlah, Cok. Cepat, Cok. Jom, jom, jom. Bersatu, bersatu, bersatu. Bersatu, bersatu, bersatu. Mana diorang tak nak bersatu ni? Pakcik dah penat lah nak bersatu. Aduh. Kejap, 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 kejap. Okay. Nah. Tu dia. Cepat, cepat, nyawa, nyawa, bagi nyawa, bagi nyawa, bagi nyawa. Eh, cepat, cepat, Xbox. Nak bagi nyawa, Xbox. Cepat, cepat, bagi nyawa, bagi nyawa, bagi nyawa. Kerja pakcik ni senang juga, ya. Bagi nyawa je kat orang. Alamak. Why? Macam tu! Mancung, Pakcik dah bangun, dah bangunkan. Tapi kesian kan Mancung, nanti Mancung tak sihat. Pakcik nak sikit like bogey hingga nama Cik Tanjung. Boleh Cik Tanjung. Bunga Tanjung. 500 like Joe. Korang tolong, korang sikit lagi. Cantik berseri, kembang hingga harum baunya. Gagah sungguh bungamu menari. Gagah tembok nanah berseri. Harum baunya
Si bunga Tanjung. Alamak. Indahan nara gadis rupa awangan. Menunggu bungamu menjadi tegak elok gagah perkasa. Walaupun engkau si bunga Tanjung, adik hiasan dara gadis rupa awan, anda sungguh unamu. Alamak, apa dah jadi? Asyaf Iza Kanata Katana, terima kasih. Korang tolonglah pakcik korang, tolong share je korang. Ui, 13 kau. Maai. Korang tolong pakcik, nanti korang tolong subscribe pakcik YouTube eh. Okey korang, pakcik nak ikut main, jomlah Syakir. Ui, 7.47, kejap lagi nak pergi kerja. Okey, pakcik naik atas. Cepat jom. Jom. Aduh, Estes terkorban di situ. Aduh. Beralton tank biar tak sakit. Sepakkan tak caw. Alamak. Defend lah ya. Bolehlah ambil black. Sepakkan caw. Pakcik buatlah custom view, pakcik viewers. Habis spare. Boleh juga. Nanti kita buat habis spare, okay? Habis spare, apa khabar? Iwan kecil, Alexalam. Selamat pagi. Terima kasih korang. Alice ni geram pula. Aku tengok Alice ni tau. Hai! Aduh. Dia bantai pakcik. Pakcik kena ke belakang sikit lah. Terima kasih Arfan Aziz. Terima kasih yang tolong pakcik share waktu ni. Thank you so much. Waalaikumsalam. Cuba kafe ni pakcik. Baiklah pakcik akan try pakai kafe ni. Okay. Diorang ni betul-betul mantul lah cuat. Diorang ni. Hebatlah diorang ni. Hebatlah. Diorang ni hebat lah. Tapi tak apa. Pasukan pakcik pun not bad. Pakcik akan cuba. Okay. Good game. Alamak ai. Kenapa depan sangat aku ni? Aduh. Pakcik tak boleh depan sangat lah. Budak warrior lewat. Apa dia tu? Budak warrior terbaik lah budak warrior. Pakcik ni dah kena belasan 6 lah cok. Aduh, apa nak jadi ni? Terima kasih korang yang menyaksikan pakcik waktu ni. Thank you so much. Kalau ada ada permintaan, ada permintaan. Ada kelapangan korang boleh tolong pakcik share sekali pun jadilah ya. Boleh tahan dia ni. Alamak, mati macam tu je pakcik jok. Macam manalah Estes ni nyawa macam air. Pakcik belanja hero. Boleh cok. Pakcik dah sarapan ke belum? Belum lagi. Kejap lagi baru nak pergi beli bihun. Alright. Support page saya boleh. Arfan Aziz. Okay. Cikgu misai. Misai panjang ke cikgu? Okay korang. Budak master lewat. Aik. Korang nanti korang nak ni boleh support ni cikgu misai ni. Korang kalau ada ni, bagi je lah link kat situ. Pakcik pin kan. Okay, mana tahu ada kawan-kawan yang nak, korang nak promosikan perniagaan korang ke, apa ke, jual JC ke, jual apa, jual yang baik-baik lah. Jangan jual yang tak senonoh pula.
Okay. Sini, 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 sini. Aduh. Lari, lari. Tak boleh lari. Hafiz, Hafiz. Kinsalah anak pakcik. Waalaikumsalam. Okey, Hafiz. Ui, sadulah Hafiz ni. Terbaiklah. Aduh. Harum baunya si bunga tanjung. Ui, diorang ni dahsyat-dahsyat lah. Sampai ke depan-depan ni nak bantai. Nak bantai sini. Ui, ui. Pilih lah, Cok. Alamak, Cok ni. Aduh, aduh, aduh. Kalah lah, Cok. 50 sen minta. Banyak sen pun boleh lah, Cok. Beli motor, pakcik. Alamak, dah habis dah pun, Cok. Coklat. Tahniah aku usahakan pada pakcik. Semua coklat.